Aktiviti ziarah keluarga menjadi penyebab utama kepada peningkatan kes jangkitan COVID-19 di Terengganu. Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Dr. Azimi Yunus berkata, daripada 82 kes positif di negeri itu kemarin, 64 kes dikesan di Kampung Gong Pasir. Kita tak nak kalau boleh ada juga aktiviti macam ziarah rumah keluarga, ziarah kawan-kawan. Sebab itulah yang berlaku di kluster Gong Pasir. Ada aktiviti ziarah menziarahi. Walaupun tak ada aktiviti kahwin pun, tak ada aktiviti kita kata tahlil ke tu tak ada. Tapi aktiviti ke rumah family. Kita nak pergi ke sana. Nak pergi ke sana. Nak pergi ke sana.